Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Jadi anak-anak semua bersedia untuk soalan yang kedua. Okey, cikgu dah bagi handout kepada kamu di dalam grup kelas masing-masing dan kita akan bincangkan soalan nombor 2. Okey, iaitu bab 7 sukatan serakan data terkumpul. yang mana soalan ini persiapan untuk kamu sebelum peperiksaan nanti anda kata ada soalan ini maka kamu boleh untuk uh, menyelesaikan soalan tersebut. Alright. So kita tengok soalan yang kedua. Jadah dua di bawah menunjukkan bilangan tim minuman bicarbonate yang dijual dalam bulan Mac. Okey, ada kedai A, ada kedai B, jualan dia yang ni dia berikan dia pada apa maksudnya selang kelas Okey, data yang ni diberikan maksudnya adalah kekerapan. Okey, soalan A. Dengan menggunakan skala 2 cm kepada 3, maka pada pasir mengufuk dan 2 cm kepada 5 tin minuman pada pasir mencancang. Lukis satu ogif bagi data kecil um, bagi data kedai A. Baik anak-anak semua. Dalam soalan ini, okey, cikgu nak kamu betulkan uh, tajuk kepada jadual ini. Okey, kalau dalam soalan asal di markah tetapi di sini patutnya adalah jualan. Uh, jualan. Okey, manakala dalam soalan A ni pula kamu betulkan ianya adalah uh, a 3. Okey. Jadi soalan B adalah berdasarkan ogif yang dilukis di A cari nilai median dan juga julat antara kuartil. Okey. So soalan C dia suruh kita binakan plot kotak dan soalan D dia suruh kita dapatkan jualan yang konsisten. So ingat kalau jualan yang konsisten dia mesti ada kaitan dengan sisian piawai yang lebih kecil. Okey antara kedai A dengan kedai B sisi yang awan yang mana yang lebih kecil. Baik, sebelum tu okey apa yang perlu kamu lakukan untuk melukis sebuah ogif kamu kena ada, ada maklumat ni dulu. Okey, kena ada maklumat jualan iaitu maklumat jualan ni adalah dia punya selang kelas. Okey inilah yang 1 3 4 6 7 9 10 12 13 15. Manakala sepadan atas berdasarkan uh, selang kelas ini Kekerapan maklumat untuk kedai A dah diberi dan kekerapan longgokan ini kita akan tambahlah satu persatu nanti. Alright. Jadi uh, yang kedua maklumat yang perlu kamu tahu adalah bagaimana kamu nak mengira uh, apa uh, nilai kepada sisi yang pawai dan juga min. Mesti ada maklumat ni. Kedua-dua maklumat ni kena tahu. Okay. So ini adalah formulanya. Okay. Dan saya harap kamu dah bersedia untuk uh, bincangkan jawapannya. Okey. Jadi maklumat yang saya dapat di sini saya salin balik maklumat untuk selang kelas bagi jualan kedai A itu 1346791012131515 ini. Jadi sempadan atas ini saya akan buat di bahagian ini dululah saya akan buat yang ini dulu. Okey. Jadi macam mana saya dapat 3.5 ini? Saya kena tambahkan 3 tambah 4. Okey, kalau kamu masih ingat lagi caranya adalah 3 tambah 4 dibagikan dengan 2 kamu akan dapat 3.5 ok so begitu juga yang bawah ni lah kamu akan tambah 0.5.5 saja. ok so ini maklumat untuk sempadan atas ok untuk kekerapan kita uh, listkan sahaja dalam ruangan ini dan kekerapan longgokan mesti kamu tambah dari kiri ke kanan baik kalau kamu perasan cikgu ada tinggalkan satu ruang kosong di atas ni sebab apa? Sebab ojif itu sendiri, kekerapan itu mesti bermula dengan kosong. Kekerapan longgokan itu mesti mula dengan kosong. Jadi apa cikgu lakukan di sini? Okey, sebelum nilai 1 ni kalau kamu tengok kan, kalau kamu tengok di sini 4. Okey, sebelum nilai 4 ni adalah nilai 3. Sebab tu jadi 3.5. Sebelum nilai 7 ni adalah 6. Sebab tu 6.5. Okey. Jadi apa yang berlaku di atas ni sebelum nilai 1 ni adalah kosong. Jadi berapa nilainya? 0.5. Okey, jadi sempadan atas yang kita akan letak di paksi mengufur itu bermula dengan 0.5. Okey. Alright. So maklumat dah lengkap dan saya akan ajar bagaimana nak dapatkan kekerapan longgokan. So dari kiri bawa ke kanan kamu tambah kosong tambah kosong. Eh, Okey, bukan tambah eh, kosong bawa ke kanan. Okey, kemudian kamu silangkan ke bawah ni kosong tambah 4 4. Okey, dan kamu silangkan lagi 4 tambah 8, 12. 12 tambah 10, 22. 22 tambah 15, 37. Dan akhir sekali 37 tambah 8 adalah 45. Okey. Nilai 45 ini adalah mesti sama dengan hasil tambah ke ini. Juga 45. Kalau lari sikit, maksudnya kamu salah menambah. Alright. Jadi, graf yang saya dapat adalah begini. Okey, yang saya dapat adalah berbentuk begini. Yang ni adalah kekerapan longgokan saya. Okey, yang tadi dia kata setiap 2 cm uh, dengan selangnya adalah 5. Kemudian pada paksi mengufuk ini, 3 cm. Uh, kalau, ini untuk selang dia. Okey, kalau kamu nak tahu bagaimana 3 cm yang saya dapat tu, saya just tolak lah 3.5, tolak 0.5, bezanya adalah 3 lah. Dan 2 cm itu kamu mulakan dengan 0.5 iaitu nilai sempadan atas. Okey, dan kamu akan plotkan titik semua ini berdasarkan maklumat ini. Okey, maklumat sempadan atas dan juga maklumat kekerapan longgokan. Dan kamu akan dapat sebuah ogif di sini. Okey, jelas? Okey, pastikan kamu buat dengan uh, graf yang smooth ataupun licin. Okey, uh, saya guna uh, apa? garis yang ni mungkin tak berapa smooth lah. Alright, jadi kamu kena lukis dengan cantik lah. Alright, so ini adalah jadual kekerapan dan ini adalah saya punya graf ogif. Okay, itu saja untuk soalan A, kita dah pun selesai. Alright. Baik, berdasarkan OGIF yang dilukis di A, cari nilai median. Okay, kalau kamu masih ingat hari itu, dalam video saya sebelum ini, bagaimana nak mencari median? Median ni adalah nilai yang berada di tengah-tengah. Jadi kalau kamu tengok formula dia, dia mesti melibatkan N per 2. Okay. N itu mewakili kepada nilai kekerapan. Jumlah kekerapan itu 45. Okay. Jadi apa yang saya lakukan? Saya buat 1 per 2 darat dengan 45. Saya dapat 22.5. Jadi 22.5 ni saya akan rujuk graf saya lah di sini. Dia duduk kat sini. Kamu gariskan gerak sampai ke titik uh, lengkung ini dan kamu akan turunkan. Sebab tu saya akan dapat 9.2. Okay, jadi saya plotkan titik garisan yang putus-putus tu dan kamu akan baca nilai di sini. Okay, nak tahu bagaimana nilai di sini saya boleh dapat. Okay, kamu boleh rujuk dengan dalam video saya yang sebelum ni. Saya dah ada ajar, ajar. Okay, baik. Yang kedua. Okay, nak minta kita mendapatkan julat antara kuartil. So, julat antara kuartil ni kamu kena ada kuartil pertama dan juga kuartil ketiga. Setelah dapat dua-dua maklumat ini, baru kamu tolakkan kuartil ketiga tolak dengan kuartil yang ke, ah, yang pertama. Itu masuk jula antara kuartil. So, kena ada formula. Okay, yang pertama, kuartil pertama itu adalah okay, 1 per 4 darabkan dengan 45. 45 ni adalah jumlah kekerapan kita. Okay, saya dapat 11.25. Bila saya rujuk graf di sini, 11.25 saya gerak dan saya dapat nilai yang berada di bawah ini iaitu 5.9. Okay. Yang kedua, saya nak mendapatkan nilai kuartil yang ketiga. Okey, saya akan buat 3/4 per 4 dengan daratkan dengan 45. Saya dapat 33.75 berada di sebelah atas ni. Okey, saya plotkan garisan dan saya gerakkan ke bawah. Jadi nilai yang saya dapat adalah 11.9. Okey, maka kesimpulannya julat antara kuartil adalah uh, hasil tolak kuartil ketiga tolak kuartil yang pertama. Saya akan dapat nilainya 6. Okey, so nilai yang saya dapat itu adalah 6. Okey, selesai. Okey, soalan A dah selesai, ogif dah lukis. Okey, soalan median kita dah dapat dan juga jawapan bagi julang kuartil kuartil pun kita dah dapat. So kaedah ni tak lari. Okey, kamu kena ingat apakah itu kuartil kedua yang mewakili kepada median iaitu 1 per 2. Kuartil pertama 1 per 4, kuartil ketiga 3 per 4. So, saya harap kamu boleh dapat bagaimana nak melukis dan mendapatkan jumlah antara kuartil. Alright, itu soalan B. Soalan yang ketiga. Berdasarkan ogif di lukis plot kotak di ruangan jawapan. So, maklumat ini telah pun kita dapat dalam jawapan yang tadi. Okay, sebelum nak lukis uh, plot kotak ni, kamu kena ada maklumat-maklumat seperti apa? Kuartil pertama, kuartil ketiga, uh, nilai median, nilai paling minimum dan juga nilai maksimum. So kalau dalam graf ni, saya pun boleh dapat. Okey, ini kedudukan nilai minimum, ini kedudukan nilai maksimum. Okey. Uh, lagi saya kena ada maklumat uh, ini ni kuartil pertama dan juga kuartil yang ketiga. Okey. Dan yang uh, yang yang terakhir mesti ada maklumat bagi median ataupun kuartil kedua. Dapatkan semua maklumat ni baru kita boleh lukis plot kotak yang kita nak bina nanti. Okey, macam mana bentuknya ke kiri, ke pencong kiri ke pencong kanan kita akan berdasarkan graf yang kita lukis tu nanti. Okey. So ini maklumat yang kita ada. Okey, yang pertama tadi dah ada kuartil pertama 5.9, kuartil uh, kedua 9.2, kuartil ketiga 11.9, nilai minimum dan juga nilai maksimum. Dan saya akan lukiskan dia punya graf ini. Okey sebenarnya. Okey, graf uh, plot kotak itu okey, saya ada 0.5 nilai yang uh, minimum, okey 0.5 dan saya lukis uh, nilai maksimum di sebelah kanan sekali okey, yang ni mewakili kepada kuartil pertama iaitu 5.9 di sini. Okey, dan yang ni adalah kuartil yang ketiga iaitu 11.9 di sini. Okey. Jadi anak-anak semua uh, mungkin uh, saya dapat tak uh, ni uh, berbeza dengan jawapan kamu lah. Plotting kamu mungkin berbeza dengan saya. Uh, macam mana pun uh, dia akan menghampiri kepada jawapan yang tepat lah. Alright. So jangan risau. Okay. Jangan rasa sebuah Jangan rasa apa gusar. Okay. Kalau kamu nampak bentuk yang seakan seperti ini maka jawapan kita hampir samalah. Okay. So maklumat dia data ini mempunyai taburan pencong ke kiri kerana bahagian kiri plot kotak lebih besar daripada bahagian kanan plot kotak so dia uh, pencong ke sebelah kiri ok uh, so itu sahaja maklumat untuk jawapan bagi C ok baik seterusnya berdasarkan data dalam jadual 2A lengkapkan jadual 2B dan 2C so inilah uh, jadualnya Okey, uh, dalam handout tu ada tulis jadual 2B dengan jadual 2C di ruang jawapan. Seterusnya pada pendapat anda kedai manakah menunjukkan prestasi jualan yang konsisten. Ingat, yang konsisten mestilah nilai uh, sisihan piawa yang paling kecil. Okey. So, kekerapan saya dah dapat. Okey, sejumlahkan nilai kekerapan 45. Okey, titik tengah kamu tambahkan kedua-dua nilai ini. Okey, dan kamu bahagi dua. Dan begitu juga dengan selang kelas yang berikutnya. Kamu akan dapat 2, 5, 8, 11 dan 14. So, tak perlu tambahkan. Okay. Dan kamu kena ada hasil darab Fx. Okay. F darab dengan X 4 kali dan seterusnya. Pastikan kamu jumlahkan nilai ini untuk kamu guna pakaikan ia di dalam formula nanti. Okay. Next, kamu kena ada S yang berkuasa 2. Maksudnya, titik tengah ni kamu kuasa 2 kan dia. Okey, selesai kuasa 2 dan kamu pastikan dapat fn yang berkuasa 2. Ambil balik ni dan kekerapan tadi kamu darabkan dengan x yang berkuasa 2 dapat di sini. Okey. So make sure kamu kena buat total dia, summation dia 4239, 405 dan 45. Now, apply this formula untuk mendapatkan sisihan py dan juga mean. So yang pertama kamu dapatkan nilai mean. Okay. Kalau nak dapatkan uh, macam mana pun, kita mesti kena ada nilai min sebab di dalam sesiang biawai ini, adanya nilai min yang perlu di kuasa 2. So, min saya adalah 405 bahagi 45. Okay. Uh, jumlah kekerapan daratkan dengan titik tengah ini, 405 bagi dengan uh, 45. Dan uh, nilai, nilai min saya adalah 9. Okay. Yang kedua, sesiang biawai ini, kamu guna formula yang ni tadi, sesiang biawai dan min itu kamu kuasa 2 kamu akan dapat 3.63. Okey ni bagi kedai A. Okey bagaimana pula untuk kedai kedai B? Okey so maklumat yang sama kita perolehi cuma uh, berbeza dari segi kekerapanlah. Okey kekerapan bila kamu darat dengan titik tengah nilainya adalah 423 jumlahnya. Okey nilai titik tengah sama lagi Okey, kamu, kamu kuasa 2 kan dia dan nilai fx kuasa 2 akan berubah sebab nilai kekerapan itu berbeza. Pastikan kamu mengira memasukkan nilai-nilai ini dengan betul di dalam kalkulator kamu. Salah satu digit, salah satu nilai yang kamu masukkan dalam kalkulator, maka akan efek kepada semua jawapan kamu nanti. So, berhati-hati. Okay, so maklumat saya untuk dapatkan nilai min adalah 423 bahagi 45, saya dapat 9.4. Okey, maklumat yang kedua sistem piawai saya, okey, uh, saya nak dapatkannya min itu kena kuasa 2 dan kuasa punca kuasa 2 kan semua jawapan itu nanti. Okey, jawapan dia adalah 3.83. 3. Alright. So, saya dah dapat nilai sistem piawai yang kedai A tadi dan juga kedai B. Okey, so sekarang kita nak menjawab kepada soalan ini kedai mana yang lebih konsisten. Okey. So ini maklumat yang saya keluarkan, kita tak nak tengok min tapi kita nak tengok sisihan piawai. Sebab apa? Konsisten mesti melibatkan sisihan piawai yang paling kecil. Okay. So kedai A menunjukkan jualan yang konsisten kerana nilai sisihan piawinya lebih kecil. Okay. So uh, jadi soalan ini uh, panjang. Okey, dia ada hubung kait dengan uh, bentuk graf. Okey, ogive kemudian nak cari median. Jadi anak-anak semua saya pesan di sini tolong pastikan mengira uh, dengan betul okey memasukkan nilai dengan betul di dalam kalkulator supaya kita tidak salah apabila nak, untuk mendapatkan jawapan akhir nanti. Okey so sampai di sini saja okey kita akan jumpa lagi insya-Allah cikgu doakan kamu boleh jawab dalam soalan peperiksaan nanti. Okey yang pastinya mesti bersedia lebih awal. Okey Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.